Assalamualaikum guys. Alright, hari ni kita nak bercari punya frontliner Roblox dekat kawasan-kawasan sini. Kita nak bagi kabel secara percuma. Diorang ni mungkin dalam handphone diorang ada grup WhatsApp, diorang ada grup Telegram untuk dapatkan info-info, untuk mendapatkan apa-apalah yang penting kita pun tak tahu kan. Jadi kena pula kalau kabel rosak ada satu, memang pisang. Sekarang pula kedai banyak tak buka, jadi dengan sumbangan kecil aku ni, insyaAllah lah dapat meringankan dan memudahkan sikit kerja diorang. So, kita pergi cari. Okey, kita dah boleh jalan. Sekarang kita nak pergi dekat depan Hon Leong Bank Kepong. Depan Hon Leong Bank Kepong, dekat dengan Aeon tu, Aeon Big. So, kita tengoklah berapa orang yang ada kat sana. InsyaAllah kita dapat membantu sedikit sebanyak. Sorry lah geng, gambar goyang-goyang atas motor. Alright guys, kita dah sampai dekat Kepong. Kita dah sampai dekat Hon Leong Bank Kepong. So depan tu rasanya ada orang buat Roblox. Kita try. Kita tengok ni dia. Start jam. So depan ni lah Roblox. Kita pergi dulu guys. Betul. Kat sini Roblox. Okay, kita dah sampai. Assalamualaikum. Ni ada sikit bang hadiah daripada saya punya kedai untuk frontliner. Apa? Kabel-kabel. Abang pakai model apa? Phone? Samsung. Micro ke Type C? Micro. Okey bang, micro. Ni abang punya. Micro. Abang model apa? iPhone. Ni bang, iPhone. Okey, terima kasih banyaklah. Bang, ada lagi berapa orang ah? Lagi depan. Depan tu lagi. Depan ni eh? Depan tu lagi. Okey bang. Okey, terima kasih banyak. Sama. Alright, kat sini ada lagi lebih kurang 3-4 orang. Assalamualaikum bang. Bang dapat membantu abang pakai handphone apa bang? iPhone. Ni iPhone. Abang? iPhone juga. Ni bagi free ya? Ni saya bagi free bang. Okey. Ni abangnya iPhone abang? Masih. Huawei Android. Ya, thank you. Ni Android. Masih bang. Sama. Murah rezeki bang. Amin, alhamdulillah. Insya-Allah. Terima kasih. So sana ada lagi 1-2 bang lagi bang Sana. Saya gerak pergi sana dulu bang Boleh. Okey bang, Assalamualaikum. Salam dek. Terima kasih banyak-banyak Apa? adik. Semoga murah rezeki. Amin. Bang, Assalamualaikum bang. Minta maaf ganggu bang Ya. Saya nak bagi kabel je bang, free. Abang pakai handphone apa? iPhone. Alright. Ni bang. Okey, sama-sama minta maaf bang Okey bang, masih. Maaf bang ganggu sekejap bang Buat apa tu? Yang ni saya bagi free je kabel. Abang pakai Android Ni saya bagi percuma je. Buat apa? Tak adalah. Untuk macam kadang-kadang kerja macam ni, handphone low battery, kabel tak ada lebih, so saya bagi free je lah satu. Okey. Okay bang abang lagi satu ni pun Android juga. Okey bang, Android. Terima kasih ya. Sama-sama, terima kasih bang. Selamat bertugas. Selamat tunggu Alright, kerja kita dah selesai. Sekarang kita gerak balik. Terima kasih kepada abang PDRM, abang Asman yang menjaga keadaan sekarang. Dengan aku pun baru 5 minit tu bagi barang pun tak tahan geng. Dengan panas dengan apa, diorang berjam-jam. Terima kasih banyak frontliner kita. Alright, jangan lupa like, share dan subscribe. Assalamualaikum.